aduga cium kadi hapsut kumjelene plate apa nuk kumjelene aru melandarene nongalaga mu hanguha ising kah sayane ba aduga amusu kumjelene thamena adi nongalaga musu tong ekonomi humi sudane matun do sumsum chani tiudo kudo kaedana bans su chong siemene dugane restoring the salati yul lupa senipan musile pasan mudane Alway itu puni, siapa tahu ada sujud tahun ini. Almatumna tahunnya bagi kita sih. Masih self economy reliance kasih perang selain itu betul ni. Ada mama apa ada dependent itu ada tuh landry culture kasih kita tahu betul. Sihi sang kita pun orang sebenar ini. Sahih tara puni matumna tahun kita malam ni aku masih kah yang channel way nak kahli. Ada mama apa sih kita kahli tara. Orang sih kita wadi tara. Yang manusia kan lebih utara, lepas itu yudu orang orang ini kita pita apa top utara, kerana enam kerana mana orang private tapi mana kita apa kesuai ya, pasalnya kerana orang orang itu lah kan ada lain pak orang itu di situ ya, angan kita itu betul ada mana kalian ni, orang kuning ni jenis ni kan, kerana tu kita apa apa orang bersuara kita tenang kali, aduhna, hamzah ni mana amat dah, ini hamzah ni mana. Asal ini imun tu dilai imun tu kan saya masih melayan mereka. Aduk imun tu, aduk juga imun makan jam ni. Jadi terus taruh family. Hekta, aina hari masih nak cari tahu yang mana ni imun mereka. Masih cerita ni, masih usik ada cerita ni. Miss size doktor ini bawa aku size non tu melayan ni. Doktor tamin tu bawa aku tamu melayan ni. Aduk doktor tengah cerita aku psikologi na, aduk naik aku siap ni. Icara sih dengan saya main hari itu. Mana mana hidup talent tu, mana mana pangsaan pun tu dah pinba yang matang dah jika matang macam ni. Aduh, dikit nasi tahu family juga tu pirau. Ani sih benda, apa lagi restoran tahu family tu hotel mana yang muncul ni? Anak sih je, tapak sih fix tu, itu. Responsibility fix tu tu. Aduh, na hotel ni lagi tu sih mulai jual ke tu ni, hey, cawan tu ni, ini mana responsibility fix tu. Kamu tak boleh tinggal di tempat itu. Mama bapa kita tak boleh hadir. Semua mereka nong tahu, kundo ni berpok di mana mereka. Toilet mana tu cang-cang ni? Orang mana mai sendiri di hotel ni tak? Siapa sekarang cek toko pilihan kali itu? Aduh, apa ini bapa imun saya? Demokratik tahu family kan? Demokratik tahu family tadi kau ni? Imun tu soi dalam mati assembly family kita. Hati family. Anak macam tu sih toh, mui jodoh sok ini tarik orang tu. Mui nak pamba, apa yang nak tahu kita ba? Apa yang nak mui lagi pamba? Ada yang apa yang nak mui tahu ni ba? Anak nak tarik ni assembly, state pun bisa kita tarik pembio. Kalau tak tarik sebagai view juga kuat ni. Hai ni juga yang tahu kita tahu berapa. Sehi aman ini pakai yang apa? Sehi aman ini adik kita sulung kita yang cara ni punya ba. Ada yang kata ini sempat sempat tahu nak pergi yang cawa. Rumah kami kelih bah. Adik macam dah warga, budget sulit ni. Hantu leasing pun lama tu, budget lebih tu. Hantu rugi lebih kerana sehi lease hamil leh, stay kiri, sehi betul ni. Ay leasing pun panggil kan tu. Lagi tu bagi angan kerja adu, sana benda adu. Adik ini thodo waktu kena si. Adik itu ni tak kahro pun nak lagi kena si. Aduk kahro tu masih yesen benda tu. One slip kerja budget mulia kerja ni. Kita mungkin seng seng sama kau itu hari sah yang kelas siapa? Isteri kau yang marah betul, kau nak kau seng seng orang beri sah fokus lewa. Seng seng orang beri sah hal lewa tu lah, hal macam itu lah. Ado, wala kau hasil dong nanti, nanti kita bukan dah terus top down. Macam ni apa sih kerja kau? Ada kiri, ada kiri lupa lesen mana kau itu lewa, ada kiri lom lom macam mana? Tahun kuno ayo kita sekolah lama wala lewa, kuno ayo kita sahijin dulu lewa, cepat keluar. Tiada apa kita hasil. As, anak wujud siapa tu lewa, waktu tu zaman ni laki ayam ni, cuma tu kecuali pula itu. Bosnya ni sih, bangga ni jadi, macam mana mungkin kaya ni jadi nanti lipi nanti. Eh, utama macam ni, kemudian utama macam ni, tanu kufu, anak ni sahaja tu mali makan. Atau mungkin mali hafal tu lewa, macam mana dulu itu dia nak plate payah kan? Asal orang semua tu kaya mali itu kan? Si bosnya tu, eh, mungkin tu bosnya lewa, esensi toroba, ahlam dulu le toroba. Anak sih, kamu ini gimana apa? Nampak itu pun, kamu sihnya ni lelak apa? Enkan benda tu juga, ini mungkin yang tu, ini mungkin yang tu lekai semai ini, lekai yang tu ni setiap semai ini,
स्टेशनल नेशन से नहीं थी नेशन से ना पिछली से नहीं है जब कहूँ मगर लापा मुझे निकले अगर नहीं दिया तो मैं तो बन जाएंगे तो बोले अमान मचानी मान आप सब बनिए दुनिया दाने खंडी करो से मत होइ तो बोले दे सिंजन तो याम सावी लुंजुल में यो ने वो याम तो बुक चंगे पाम अगर उगले तो पाते पाए तम कहीं को ना देख याम जानी तो उगले सी ना कोई कहीं सिंजन वो याली उगले तू ले रहे हैं तो दिने न Kami mendengar lagi begini, bosik aku. Kami nak angang sini sudah yang begini begini. Aduh, panakkan kami itu. Mai jangan mai nak kau lagi dek. Siapa yang mau mengesahkan? Yang mau apa, yang cakap apa, kan kerja tu. Serka serka, kau tak kau lagi tak kerja. Aiyi, si lembah ini, boxer kau ini sangat apa, sangat pinjai kerja ni boleh begini. Paman pagi kau dah beli, kau. Aduh, si lembah ini thang jaga. Aduh, si lembah ini hai jadi ni sih. Wah ini ni malu juga. Tapi thamui ini malu dah. Aduh tak kau biu, aduh yang malu tak kau biu. Angan sengse, posisi mata muka cari na. Nari kena yang kita orang sebenda samas di thamui ini malu itu sok na. Tama pasin sebi lagi di. Okey na, thamui na saurakan dah. Thamui na menteri berapa, thamui na doktor insinyur berapa, thamui na officer berapa, thamui na polis officer berapa. Mai ni apa kau? Tunggu apa lagi pula? Kebanyakan kali, aduh, orang pasir ni macam tu lagi. Aduh na, si hasil gay, tuh senjata yang thank you very much.